Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel sahabat-sahabat. Pada hari ini saya ingin membuat video yang kesinambungannya daripada part 1, iaitu cara withdrawal duit melalui akaun Okta FX. Dan part 2 ni adalah cara yang selalu saya gunakan untuk saya keluarkan duit saya melalui akaun Okta FX ni. Hai guys, ada berita gembira untuk anda yang mana channel YouTube Kereta Alam dah nak capai 1000 subscriber. Jadi, bagi menghargai subscriber YouTube channel Kereta Alam, saya nak buat kontes untuk anda. Yang mana kontes ini, saya nak 100 orang yang bertuah untuk membuka akaun saham di Bursa Malaysia melalui broker CIMB Investment secara percuma. 100 orang saja, bukan itu sahaja tuan-tuan. Kami daripada tim CIMB Investment akan guide anda bagaimana membuat keuntungan di Bursa Malaysia. Jadi nak tak nak? Kalau nak, syaratnya mudah saja tuan-tuan. Anda hanya sharekan mana-mana link di YouTube channel Kapten Alam, di Facebook anda, dan tag rakan-rakan anda seramai mungkin. Dan jangan lupa tag Facebook saya, Putra Nur Shah Alam, dan saya akan monitor siapakah yang bertuah itu. Dan tunggu apa lagi? Sharelah sekarang. Alright, so seperti saya tunjukkan kepada anda tadi, okay, kita dah untung sebanyak $34. Okay, so kita nak keluarkan dia keuntungan kita ni untuk kita tinggalkan je capital untuk akaun ni adalah 55 ataupun 50 USD. Okay, ni adalah akaun risk yang agak sederhana. Okay, so dalam trading ni dia ada beberapa risiko, beberapa akaun untuk kita trade. Antaranya adalah akaun risk high risk, maksudnya akaun memang untuk high risk punya, high risk high return. Yang kedua adalah akaun yang sederhana risk. Yang ketiga adalah akaun yang low risk lah. Okay, maksudnya untuk kita dapatkan 5 USD, 10 USD macam gitu. Okay, so kita akan tunjuk kepada anda bagaimana cara withdrawal duit untuk part 2 ni. Okay, so kita pergi kat Google. Okay, saya dah buka. Okay, so dalam akaun 55 USD ni dah menjadi total 88 USD. So saya ada keluarkanlah untuk $2. Okay, jadi kita nak transfer ni, anda tekan. Okay, kalau macam sebelum ni kita terus tekan withdrawal pada part 1 kan, pada sebelum ni. Okay, so misalnya anda nak jaga capital anda, anda takut to overtrade. Okay, anda ambil keuntungan anda tu masuk dalam wallet ni. So saya nak tunjukkan melalui ni, part 2 ni, anda ambil keuntungan anda tadi masuk ke dalam wallet untuk anda. Misalnya anda trade, anda loss, anda nak tambah capital. So anda tambah capital bukan daripada duit saving ataupun duit daripada mana, tapi anda tambah daripada profit yang dah anda letakkan dalam wallet. Faham tak? Okay, kalau ada pertanyaan yang anda kurang jelas, anda boleh tanyalah dekat ruangan komen. InsyaAllah saya akan jawab soalan anda. Okay, jadi pergi dekat internal transfer ni, tekan. Okay, so dekat sini, from ni anda pergi ke account anda. Okay, anda pergi ke account yang 88 USD ni. Okay, tekan. Alright, so dekat sini anda pergi kepada wallet. Maksud daripada account ni pergi kepada wallet. Okay, so berapa untuk kita pindahkan? So kita kira lah. Okay, kira berapa yang patut kita keluarkan. Okay, so ada 8832. Okay, so kita nak tinggalkan 55 USD dia. So kita kena keluarkan $33 lah. Okay, so kita tekan $33. Okay, so ni akan pergi kepada wallet kita. Daripada account trading akan pergi kepada wallet. So tu maksudnya. So seperti yang saya dah tunjuk pada part 1 sebelum ni, ni adalah nombor pin yang anda tak boleh bagi kepada mana-mana orang. Kalau orang tahu, orang boleh keluarkan duit anda. Okay, daripada account trading anda. So ni kena ni lah, save. Kena hafal lah.
So, tekan submit request. Okay. So, dekat sini tekan request. Alright. So, dekat sini kalau anda tengok, dia terus masuk kat wallet anda. Nampak tak? Kan? RM35. Tadi ada lagi $2 kan? So, dekat sinilah. Misalnya anda trade kan? Anda rugi, anda nak tambah capital anda. Tambah melalui profit anda. Kena ingat tu, itu cara yang betul eh. Bukan anda deposit je ke. Tak eh. So, daripada wallet ni, misalnya anda cakap, okay, ni nak terus masuk saving lah. Okay. So, kalau nak terus daripada saving, anda tekan wallet ni, anda nampak withdraw ni. Okay. Ni akan terus masuk ke account saving anda. Okay, akan terus masuk. So, pergi kepada withdraw. Okay. Macam saya dah biasa buat, saya akan terus tekan lah. Okay. Sebab apa? Sebab saya kaki withdrawal. Okay. Jadi bagi yang baru, okay, anda tekan dekat Malaysia Local Bank ni. Okay, anda tekan ni, anda kena isilah maklumat bank anda, IC anda. Okay. So dia akan jadi macam inilah nanti. Okay. Nah, jangan masukkan nombor akaun orang lain. So anda trade, anda tekan masuk ke akaun orang lain. Tapi anda boleh letaklah nombor akaun saya, nanti saya bagi. Anda tekan eh. So anda withdraw masuk ke akaun saya. Okay. Itu adalah scammer yang sebenar-sebenar. Scammer tuan-tuan. Alright. So masukkan nombor akaun anda. Okay. Kan. Dia akan keluar macam ni. Detail anda. Nama anda akan keluar. Nombor IC. Nombor akaun. Okay. Kat sini letaklah berapa amount yang anda nak. Okay. So kita terus keluarkan semua sekali. Okay. So $35 USD. So ringgit dia bersamaan 1.4658. Okay, cuba kita kira tadi. So, kita lihat balik tadi. 35 berapa ringgit ni? 4.19 kan? 1.4665 sen. So maksudnya ada beberapa sen lah dekat sini yang dia ambil keuntungan daripada broker lah. Okay. So itu caranya. So lebih kurang kan? Mungkin setiap broker ada servisnya. So untuk kata anda, hanya Octa FX sahaja yang ada wallet macam ni. Okay. So itu antara servis Octa FX yang mempermudahkan urusan pedagang-pedagang, okay, pelabur-pelabur untuk melabur dekat instrumen kewangan ni. So mudah, dia ada wallet kan. Dia boleh terus masuk wallet, terus withdraw terus pun boleh, tak ada masalah. Okay, ni antara servis yang saya suka. So kepada anda yang newbie atau yang baru nak berkecimpung dalam dunia instrumen pelaburan kewangan, anda boleh buka akaun pelaburan kewangan dekat link yang saya letakkan kat description ni. Tekan link ni dan anda PM saya di Facebook untuk saya masukkan anda dekat group Telegram private. Okay. Ni khusus untuk klien-klien Octa yang menekan link kat bawah ni. Okay. Dekat situ kita akan bagi semua sharing, okay, nota syllabus, video dan sebagainya untuk anda. Okay, kalau anda berminat, tekan link kat bawah. Alright. So, macam biasa, masukkan balik pin yang anda punya lah, yang anda punya. Okay, tekan request. Tekan request. So, dia akan bagi tahu confirm your withdrawal request. So, submit. Okay. So, inilah nilai yang akan masuk dalam saving anda. Alhamdulillah. So, ni semua atas kebesaran Allah, kehendak Allah, keizinan Allah kepada kita. Mudah-mudahan tuan-tuan dan perempuan juga boleh membuat profit sedemikian. InsyaAllah, sama-sama kita berusaha. Orang yang berusaha dia akan dapat, orang yang malas dia takkan dapat eh. Dan itu sahaja pada saya. Saya mohon maaf sekiranya ada salah daripada tutur kata saya. Saya mohon maaf kepada tuan-tuan dan perempuan. Saya hanya berkongsi, okay, supaya anda mendapat manfaat daripada video-video, daripada video yang saya siapkan di YouTube channel saya. Jadi saya Putra Nur Shalam. Assalamualaikum. Peace out.